앞사고 없는 지가 고생 안 해? 이번 다운 놓고 내 그거 가보고 안 보그라 봐. 공 불러오가 나고. 이번 그러다 깼어 하바사고. When did I become so numb? When did I lose myself? All the words that leave my tongue feel like they came from someone. Sampai jadi pengkhianat match. Sekarang ni siapa pengkhianat? Macam mana Aida boleh dapat surat doktor aku? Apa? Kau nak tuduh aku? Tapi untuk Tuan Pengetua Awang, kami berikrar untuk terus majukan nama setia. Awang jumpa aku tadi. Cikgu-cikgu kata korang dah melampau. Penting kelas. Tak turun prep. Korang nak kantor ke macam mana? I'm at the bottom, but I don't know what the problem is. I'm in a box, but I'm the one that locked me in. I'm suffocating and running out of oxygen. Untuk batch-batch saya tahun ini, Ohana 9903. Ohana penuh delusion. Sampah belakang semua tu. Awak dengan saya tak ada bezanya. Tidak, ketua pelajar awak tu sayang saya. Jadi awak jangan buka-buka dengan saya. Sorry, Jack. Aku tak tahu pasal benda ni. Hari tu kat sekolah, aku cakap macam-macam pasal mak bapak kau. Aku minta maaf, Jack. Kita ni budak setia, setia pada kawan tau. Itu tradisi kita.